dari sebab lahir saya asal pada Ipoh. Lahir 1/1993. Pengalaman kerja sebelum ni pernah kerja di Jabatan Kastam, GST Officer, Kontrak dan EPF, baru 5 bulan. Oh, adakah kerana GST telah dimasukkan? Tak, sebab status kerja tu kontrak. Oh, kontrak, ok, baik. Makanan kegemaran, ayam. Ayam. Tapi sukan indoor lah. Sukan indoor. Tadi kata cawangan mana? J-pop. Oh, J-pop. Okey, bagus. Terima kasih. Tepukkan.